Hai, saya Jack Merrill James. Saya akan membentangkan tentang Money Skill Making Competition. Saya menjual 3 jenis makanan. Makanan yang pertama ialah burger ayam. Harga burger ayam ialah RM2 setiap satu. Jika burger tersebut ditambah dengan sayur-sayuran, maka harga burger tersebut ialah RM3 setiap satu. Saya telah menjual 200 burger setiap hari yang berjumlah RM1.000. Budget ialah RM2.000 dan sponsor ialah RM1.000. Kos penyediaan bahan satu burger ialah RM3. Maka keuntungan yang saya dapat ialah RM2 per burger sama dengan 600 dalam satu hari. Pencapaian keuntungan sekurang-kurangnya RM6.000 dalam 10 hari. Makanan kedua saya ialah French fries. French fries kecil berharga RM1, manakala besar berharga RM2. Saya telah menjual 200 dalam satu hari, sama dengan RM1,200. Budget saya ialah RM500. Kos sepaket ialah RM1, sama dengan RM1.50 dalam satu hari, yang bersama dengan RM300 dalam satu hari. Pencapaian saya ialah sekurang-kurangnya RM6.000 dalam tempoh 20 hari. Makanan minuman yang ketiga, yang pertama saya ialah lemonade. Harga lemonade ialah jika gelas besar bersamaan dengan RM2, manakala gelas kecil sama dengan RM1. Saya telah menjual 200 lemonade dalam satu hari yang berjumlah RM600. Budget sama dengan RM300. Profit sama dengan RM1 yang bersamaan dengan RM2.50. Maka saya mendapat RM800 dalam satu hari. Pencapaian saya ialah sekurang-kurangnya mendapat RM8,000 dalam tempoh 10 hari. Itu sahaja daripada saya. Sekian dan terima kasih.